Baiklah, bersama-sama dengan kita pada pagi ini, seorang yang tidak asing lagi dalam dunia pengurusan SKPMG2, iaitu Yang Mulia Raja Azhar bin Raja Sulaiman. Terima kasih kepada Cik Asyah, Cik Asyah, moderator kita pada pagi ini yang banyak membantu saya lah dalam menguruskan sesi-sesi berikan secara online. Okey, tuan-tuan dan puteri sekalian, kita ambil masa 10 minit, 15 minit ya untuk ini. Okey, pada hari ini kita akan bincangkan tentang ada beberapa perkara lah tuan-tuan dalam SKPM ni. Ya. Pertama tuan-tuan, bila kita kata tentang SKPM ni, tahun 2021 ialah tahun yang kelima SKPM G2 dilaksanakan di sekolah. Bermula pada tahun 2017. Ya. Jadi 2017 sampai 2020 sebenarnya banyak perkembangan yang berlaku kepada PKP itu dibanyak ditekankan. Dan dengan harapan pada tahun 2020 tuan-tuan, kita dah move lagi jauh daripada itu. Kita dah mula menggunakan data-data yang ada dalam SKPM G2 untuk kita manfaatkan bagi kegunaan, pengurusan dan hal-hal yang berkaitan dengan hal di sekolah kita. Jadi kalau kita tengok tuan-tuan, dalam SKPM G2 ini, daripada standard 1 sampai standard 4 tu sebenarnya, kalau kita analisis, dia terdiri daripada beratus-ratus. Kalau sekolah yang besar, gurunya sampai 50-60 orang, datanya menjadi beribu-ribu tuan-tuan. Ya. Kita tengok dalam standard 4 saja cukup. Ya, dalam standard 4, seorang guru, kita buat melakukan pencerapan, ada 3 fasa, ya, darab dengan 50 orang, untuk 4.1.1 sampai 4.6. Jadi data ini terlalu banyak, ini persoalannya. Takkan manakah kita menggunakan data-data yang kita key-in selama ini dalam SKPM itu di peringkat sekolah, sebab SKPM G2 ini seperti yang dimaklumkan oleh JNJK ialah kepunyaan sekolah. Itu hak sekolah. Jadi kita harus menggunakan data-data yang kita key-in dalam sistem kita ini untuk tujuan-tujuan kita menganalisis, mendapatkan maklumat, membuat intervensi, kerana data-data ini akan memberi makna kepada kita. Ya? Okey, yang kedua tuan-tuan, kita nak mengenali pasti isu. Data menunjukkan skor. Daripada skor ini tuan-tuan, nanti kita dapat melihat beberapa isu. Banyak yang boleh kita lihat tuan-tuan. Ya? Daripada standard 1 sehinggalah standard 4. Kita juga boleh buat perbandingan tuan-tuan. Ya? Misalnya dalam apa yang berlaku pada dalam tempoh 5 tahun SKPM sekolah kita dalam pencerapan. Adakah berlaku peningkatan dalam skill atau kemahiran guru dalam item-item yang tertentu dalam pencerapan? Dan jika tidak ada peningkatan atau berlakunya penurunan, okey, itulah isunya yang harus kita kenal pasti. Dan lanjutan itu, bila kita dah kenal pasti tentang isunya, jadi memudahkan kita untuk membuat intervensi. Key yang kita gunakan sini tuan-tuan ialah mengubat tempat yang sakit. Ya, mengubat tempat sesakit yang sakit. Supaya fokus intervensi kita adalah fokus kepada isu tempat-tempat yang bermasalah. Mungkin dalam pengajaran guru di sekolah kita dan pada 4.1 hingga 6 tersebut, bukan semuanya ada masalah. Ya, mungkin guru sebagai perancang sekolah kita tak ada masalah. So yang itu tak perlu lagi untuk kita buat intervensi. Kenapa kita tak buat? Kerana data menunjukkan bahawa untuk 4.1 tersebut, kita mempunyai pencapaian yang baik. Jadi itulah gunanya data yang kita gunakan. Saya cuba bawa mood tuan-tuan untuk cuma gunakan data ini secara mudah. Sebab isunya di sekolah ni tuan-tuan ada dua. Ya. Pertama ialah bagaimana kita nak menganalisis data yang ada dalam SKPM G2. Saya faham, saya banyak dapat respon daripada pentadbir-tadbir sekolah, pengetua guru besar, PK1. Mereka menyedari bahawa SKPM G2 ini datanya sangat penting, sangat berguna. Tapi bagaimanakah mereka ingin gunakan data ini secara yang mudah, yang boleh dibagi, boleh memberi manfaat. Okey, jadi hari ini saya nak buat satu kaedah. Kita akan cuba hands-on, saya akan cuba demo tuan-tuan, supaya nanti, akhirnya nanti, di akhir khusus ini nanti, tuan-tuan boleh banner sendiri berdasarkan data yang ada di sekolah tuan-tuan perempuan. Ya. Jadi kita minta sekali tuan-tuan nanti balik nanti cuba buat data, mengenal pasti isu dan juga merancang intervensi menggunakan tools yang sesuai. Okey,
Kita ada empat topik pada hari ini, tuan-tuan. Minta maaf salah ejaan tu, tuan-tuan. Saya tak sempat dengan tuan DKS ya. Okey, ekstrak data daripada online SKPMG2 ke pivot data. Hari ini kita nak bawa satu pendekatan, iaitu menggunakan pivot data dalam mengeluarkan ataupun menganalisis data. Nak ekstrak data itu. Ya, sebab kenapa saya gunakan data, menggunakan pivot data ini? Kerana pivot data ini merupakan satu software yang tidak perlu kita cari atau beli-beli atau nak download. Dia berada dalam Excel, tuan-tuan. Sebagian daripada konten dalam Excel.